Hai semua, Kundi here. Hari ni Bi nak tunjuk sikit dekat korang mana yang mak-mak terasa macam jari dia kebas-kebas, rasa macam sakit bila korang terlalu banyak buat kerja ataupun sakit bahagian tengkuk dan belakang, kan? Macam mana kita nak releasekan sakit tu sebelum korang panggil orang urut. Okay, kadang-kadang kita terlalu banyak buat kerja sampai kita tak sedar yang macam tangan kita ni macam bangun pagi kebas, kan? Selalu kan jadi bila bangun pagi kebas. Kenapa? Sebab perjalanan darah dah tak berlancar. So bila korang keep on buat kerja sampai tak ada masa nak relax, korang sebenarnya dah membuatkan muscle korang jadi stress. So muscle tu bila dia stress, satu tahap korang yang akan rasa sakit. And then korang keep on buat, keep on buat. Dia bagi hint satu persatu. Bila dia sakit, korang teruskan kerja. Dia dah mula kebas-kebas, itu tandanya jalan darah dah tak lancar. Bila dah tak lancar, lama-lama dia boleh jadi teruk. Itu yang kadang-kadang orang cakap kenapa perempuan ramai yang kena stroke. Sebab perempuan ni bila dia buat kerja, dia tak reti nak berhenti. Kan? Betul tak? Satu tahap yang macam korang terlalu banyak buat kerja sampai macam oh, habiskan kerja. Sebenarnya boleh je relax, take time untuk nak settlekan satu persatu. So, hari ni Bi nak ajar sikit macam mana untuk urutan nak releasekan stres bahagian bahu, tengkuk dan kebas-kebas kat tangan. Okay? Dan untuk bahagian tengkuk ni, ambil empat jari korang ni, letakkan dekat bahagian leher ni. Dia ada satu lekuk kat sini, lekuk tengah-tengah tu, tengah-tengah ada lekuk, sebelah dia tu korang akan terasa. So kalau boleh korang tak tekan, kira dalam 3 saat lepas, tekan lagi, kira 5 saat lepas, tekan lagi, kira 7 saat lepas. Okay, korang akan rasa. Okay, kita buat 1, 2, 3. Ikut pada apa yang korang rasa kekuatan. Okay, kalau rasa nak kuat, tekan. Tapi kalau boleh, permulaan jangan buat kuat. Sebabnya nanti dia akan terkejut. So, bila terkejut tu yang nanti korang esok tiba-tiba bengkak. So, bila bengkak tu yang mencari masalah. Okay, tu juga buat 1. Rasa boleh rasa lekuk. And then, tekan 1, 2, 3, lepas. 5 saat, 1, 2, 3, 4, 5, lepas. Okay, terpulang ikut korang. Okay, dan yang melekuk tu tadi korang tekan juga. Tekan yang betul-betul dekat lekuk. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kat lekuk ni sebenarnya itulah lekuk yang korang rasa. Kadang-kadang korang sakit kepala apa semua, kan? Stres bahagian belakang, itulah punca-punca darah tinggi. Bila nak check sebenarnya sakit sini semua adalah kaitan darah tinggi. Maknanya kita kurang tidur, kita kurang rehat. Itu salah satu sebab. Okay, now bahagian bahu. Okay, bahagian bahu ni keras, kan? Okay, sini adalah yang tempat paling keras sebab kita banyak gunakan tangan. So, bila ni korang boleh tekan juga. 1, 2, 3, 4. Okay, untuk permulaan just untuk releasekan stres. Bila dah buat kerja, tiba-tiba masih macam dah penat dah ni, kan? Okay, relax. Take a deep breath. Duduk dulu. Okay, relax. Okay, relax. Tekan je. Sebab kalau korang tak buat, kalau nak tunggu panggil orang untuk urut, memang lambat. So, at least korang boleh relaxkan dulu. Okay, sebelah juga. Tekan je. Kalau rasa nak urut-urut macam, kalau rasa nak pusing-pusing, pusingkan je. Asalkan korang release stress, korang akan rasa bahagian ni macam keras. Keras tu lah sebenarnya masa korang dah terlalu banyak buat kerja. Okay, untuk satu lagi, bahagian belikat ni, kalau tak sampai, korang tolakkan sikit tangan, tekan. Korang boleh tekan rasa. Kalau macam mana nak tahu bahagian belikat? Bila korang angkat tangan macam ni, antara tulang belikat dengan muscle tu, situlah yang sakit. Itulah tulang belikat dan belikat punya urat. Tekan je. 1, 2, 3, 4, 5. Tekan sebelah pula. Tolak sikit. 1, 2, 3, 4, 5. Adalah setiapkan masa korang tekan tu, korang angkat tangan. Just permulaan nak letak tangan tu korang tak tahu. Okay, then kalau tak rasa, tolak sikit lagi. Kalau korang rasa dah sampai, bila korang angkat tangan rasa, then itulah urat dia. 1, 2, 3, 4, 5. Ikut kiraan berapa yang korang ni. Kalau korang nak rehat 5 minit, teruskan buat. Tapi kalau boleh, buatlah, kan? Untuk nak releasekan bahagian ni, bahagian tengkuk, kan? Bila masak, tunduk bawah, muscle dekat sini dengan tangan bila korang memasak, even mengemas, even tengok telefon sekalipun. Okay, kita sentiasa menunduk. Bila menunduk, posture kita dah tak betul. Okay, so satu lagi, kalau boleh korang angkat tangan. Angkat tangan, korang akan rasa macam tulang korang kerak. Yes, itu maknanya korang punya muscle dah penat sangat. Kalau ada setengah orang yang suka buat kerak macam tu, kerak tu,
kalau nak ikutkan tak elok, tapi kalau boleh jangan biasakan. Tapi untuk nak bahagian badan, sebab tulang kita dah terlalu macam mampatnya tu, so korang kena macam, kalau menggeliat, yes, menggeliat is the best way untuk releasekan stress. Jangan terus macam okay, just macam relax je, tarik nafas, kira 3 saat, 5 saat, 7 saat, 10 saat tu untuk perlahan, pelan-pelahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tulang korang akan macam lama-lama merenggang, 1, 1, 1, 1, macam tu, okay? So next time nanti Kiki akan ajar sikit demi sikit untuk bahagian-bahagian lain. Jadi buat masa ni kalau boleh yang korang dapat bahagian leher, bahagian bahu, belikat. So see you next time. Jangan lupa subscribe di YouTube. Dan kalau benda ni bermanfaat, sharekanlah pada orang lain. So I see you when I see you.